pertama? Ya. Sip, bodoh. Bodoh. Ini adalah the first time the class of you. Reading the blue script. Okay, alright. Alia is here. Buat satu round introduction. Apa? Kosong? Mama? Mama pernah tak? Oh God, dia akan di sini. Dating balik? Ada app ni, nama dia Late Love. It's a dating app for orang, what's the word? Of a certain age. Dia rasa bagus kalau Mama guna. Bianca answers another call from Bob, pissed off. Ni hujan. Sebab, I like macam mana nak bagi memo. Macam mana? Kalau dia dapat memo, dia kasi untuk cinta. Wow, untuk dating app. Kenapa you ingat I ada gambar-gambar seksi mak you? What the hell? Bianca, jomlah. Lepas lambat. Bukan seksi. James is checking you out. Ma, tengok. I thought you said kalau match dia boleh chat. Kathy startled, dropped the phone. Dia keluar. James is boleh chat dengan kita. Kathy picked the phone untuk chat dengan dia atau tak? Tak payahlah chat dengan dia. Ma, tertekan. Chat dengan aku. Apa kerja bisnes? Betul. You kerja dalam entertainment? Artis management, betul? Karma's big room day. Karma is hyping herself up in front of the mirror. She jabs her finger at her reflection, threatening. Pastilah, hari ni bersaga, Bianca. I'm excited. Yeah! Terlibat adventure kat depan. Weh, boleh buat filem ni. Karma sebenar. Please, let me take the scarf. I'll wash it for you. Oh no, it's okay. It's okay. It's nothing. Wait, your number? I call you when I'm done and return it. Thank you. Okay, sorry. Saga University continuous. Bianca looks at Karma, then to Hadri. Korang kenal? 5, 4, 3, 2, 1. Okay lah. I pergi dulu lah. Aku dah agak lah. Hadri, besar Karma. Okay, Hadri macam ni lah. Okay lah, Hadri macam ni kan, right? Sebenarnya, macam aku senyum lah. Aku senyum kat semua orang tau. Aku senyum kat semua orang, senyum. Bila kau tak nak pandang aku? Lepas aku senyum kat kau senyum aku balik. Saya macam, rasa macam weird semacam senyum ni kan? Gejak dia guys. Korang pun gejak dia. Alas. Semua pelakon di sini. Semua pelakon. Budak ni sumpah karma tu. Keluar. Hai, saya Han Hakim. Saya akan melakukan watak sebagai Hadri dalam From Saga With Love.